Saya Nur Fakihah binti Najib. Saya Hazza Izzati binti Zaki Udin. Nama Batu Cave diambil daripada Sungai Batu yang mengalir di antara bukit-bukit di sana. Lokasi Batu Cave mengambil masa kira-kira 20 minit perjalanan dari pusat bandaraya Kuala Lumpur. Tambu Sami Pillay merupakan pengasas penubuhan Batu Cave ini. Secara rasminya, Batu Cave menjadi pusat ibadat agama Hindu yang utama di Malaysia sejak tahun 1891 dan menjadi lokasi utama untuk perayaan Tai Pusam. Di Batu Cave, terdapat tiga kuil iaitu Kuil Sri Mahamariaman, Kuil Sri Velayuta, Kuil Sri Vali Devane Murugan. Penganut Hindu beribadah setiap hari pada waktu pagi dan petang. Kebiasaannya sekitar 7 pagi sehingga 7 malam. Terdapat juga hari-hari khusus yang istimewa bagi penganut Hindu, namun harinya mengikut ketetapan kalender mereka. Bagi mereka, hari Jumaat merupakan hari yang baik untuk beribadah. Upacara sembahyang akan dibimbing oleh sami-sami di kuil. Upacara ini turut dikenali sebagai puja. Semasa berdoa, penganut Hindu akan mengelilingi tempat dewa sebanyak 3 sehingga 11 kali untuk mengurangkan dosa. Selain itu, penganut Hindu akan memberikan kalungan bunga untuk dipersembahkan kepada dewa. Macam hari Tai Pusam tu dia bawa daripada bawah sekali kan. Kalau orang Pusam tu ada sana tukung macam sungai tu. Dia ambil susu tengah ni. Macam dia macam minta dengan Tuhan apa pun nanti dia buatlah untuk macam macam bayar hutang lah macam tu. Dia buatlah daripada naik atas semua beri susu, mandi kan. Lepas tu sembahyang balik. Amalan tanda di dahi mempunyai makna simbolik dalam ajaran Hindu. Tiga garisan berwarna putih di dahi simbolik mengingatkan diri tentang kematian serta tubuh akan dibakar menjadi abu. Tanda berwarna hitam melambangkan ketenangan jiwa yang kebiasaannya dipakai oleh gadis atau wanita yang belum berkahwin. Manakala, warna merah pula untuk wanita yang sudah berkahwin. Dipercayai bahawa lelaki belum berkahwin yang memakai tanda berwarna merah mempunyai ciri-ciri ketua dan kepimpinan serta boleh menarik perhatian wanita. Sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum, kita haruslah sentiasa menghormati setiap kepercayaan kaum yang ada di negara ini supaya dapat melahirkan rakyat Malaysia yang bersatu padu dan berpengetahuan tinggi.